hampa selalu sangka yang Patrick Star tu adalah seorang yang fun, bodoh dan tak tahu apa. Hampa nampak dia gelak-gelak dengan SpongeBob. Hampa nampak dia duduk sembang dengan Squidward. Incik Crab. Macam tak ada masalah. Dialah paling bodoh. Dialah orang bully dia. Tapi kan, hampa jangan sangka orang yang happy go lucky ni takkan pernah marah. Depa pendam sampai tahap dia nak lepas atau sampai tahap dia tak boleh tahan, dia akan snap otak dia tu, pemikiran dia tu, emosi dia tu tak macam dulu. Hati-hati orang yang selalu yang tak ada masalah, selalu pendam, selalu tahan. Patrick Star snap. Razor, and today my friend we gonna play a game called Patrick Snap. Ya guys, sebuah game horror yang bertemakan dalam apa, dalam cerita SpongeBob. So guys, horror kali ni konsep dia adalah horror, walaupun nampak macam Patrick Star kan, tetapi kali ni Patrick Star yang bodoh, yang apa, selalu nampak macam fun bodoh-bodoh macam tu kan. Hari ni dia snap. Bila dia snap, maksud dia dia dah crack lah. Macam ada satu trigger, dia jadi, dia bukan diri dia, dia jadi apa, something wrong dekat Patrick tu. So hari kita nak terokai, nak tengok macam mana Patrick ni, kenapa dia boleh snap, kenapa dia boleh snap, ataupun nak tengok perangai dia snap kali ini macam mana guys. Tak tiada di pasaran guys. Dekat kartun episode pun ditunjuk pun tu pun main-main. Yang ni it's the real deal. So guys, macam biasa guys, sebelum bermula video ni, jangan lupa like, komen dan subscribe. Pada siapa tak subscribe, tekan butang loceng untuk dapat notification setiap kali aku upload video baru, okay, supaya apa tak terlepas. So guys, tanpa masa, mari teruskan gameplay kita pada hari ini. Let's go. So kita play. Are you ready, kids? Oh, I can't hear you. Aye, Captain. Ooh. You live like a barnacle under the sea. Task 1. Talk to Patrick. Patrick. Kaki tak ada. Patrick. Nyai. Kenal aku lagi tak? Ini SpongeBob. Nyai. Patrick. Hai. Hai. Can you clean the house? Patrick, cakap elok sikit. Can you clean the house? Bukan. Yeah. Bukan itu, bukan. Aku tahu bodoh Patrick, tapi bodoh tu simpan sikit. Taklah free kan, jangan borong semua bodoh tu. Sorry Patrick, jangan bunuh aku. Okay. Let's start with the living room. Let's set the cardboard to the storage room. Salah Patrick, salah. Jalan depan, tengok depan, bukan belakang. Add the cardboard to the storage room. Mana storage room? Oh, okay, cardboard eh. Okay, cardboard. Ini dia cardboard dia. Patrick. Dia panas sangat. Aku. Okay, letak sikit. Patrick. Okay, Patrick lah. Okay lah. Squidward apa cerita lah? Dia ada WhatsApp hang tak? Itu semalam dia ajak main futsal apa? Aku tak tahulah. Aku selalu pi sana, aku okey je, tapi takut hang lah. Selalu kalau Squidward ajak pi futsal, hang jadi goalkeeper kan. Hang mesti malas kan nak jadi goalkeeper kan. Selalunya badan-badan sador-sador, tegak-tegak kan. Yang penting tak gemuk lah kan, selalu jadi futsal kan. Hang tak gemuk. Okey. Sador. Memang layak jadi keeper kan. Tapi aku okey je kalau hang ikhlan. Aku okey je, tapi kalau tak mau pun okey, jadi hang jadi striker dengan aku. Tak pun jadi referee lah kan. Okey. Aku okey. Aku cakap aku okey, Patrick. Patrick, aku rasa dah boleh start beli bra kot. Jangan tanya apa-apa lah, aku sajalah kan. Faham lah kalau... Did you finish clean? Belum lagi, Patrick. No, but there are the cardboard left. You're cleaning up
You'll be watching. Okay, hampa tengok TV, okay? Oh. Bukan ok. Okay. Ok tu tak pernah lagi orang sebut okay ok. Weh, esok jom pi makan. Ok. Salah. Man. Tak, bodoh tu free. Jangan borong semua. Haa, ambil sikit lah. Haa. Yang selebihnya bagi orang lain pula. Haa, kalau cerdik sangat pun bosan lepak dengan member selalu serius kan. Lepak-lepak je, muka serius lah. Haa, yang ni kan. Ni serius terlebih sampai tengok aku. Kata nak tengok TV, kepala tengok aku. Itulah potret. Ya. Yeah. Futsal lah nanti ya, yeah. Kita call lah. Okay, kita futsal kita call lah. Okay. Dah kena call sikit ibu ni, kata dia tak boleh ikut ni dia dalam semalam ni. Sat. Did you finish clean? Dah. Dada tu jangan dekat sikit. Woo. Daki, bye. Dah bersih dah, Patrick. Yeah. Wait, your own will come again. Okay, there is a task in the house. No. And stop talking and wait here. Bedroom. Okay. Hey, Mr. Krabs. Hey, Patrick. Crab. Give me the gun I found. This, I brought it. Great. I brought the money and I will come tomorrow and for... Bye-bye, Patrick. Bye-bye, Mr. Krabs. Crab, bukan kerap. Hey, sat. Go your room and sleep. Okay, aku... Alright. Patrick, go... Patrick. Patrick. Dekat sangat, Patrick. Macam tak bagi aku nafas, Patrick. Meleleh aku rombak hidung. Hilang lebih. Bathroom, kitchen. Tergoyang, guest room. Okay, bedroom. Alright. Ni apa bilik ni? Patrick. Ni bilik Patrick kot. Bilik aku, guys. Apa tu bilik pernah tak gantung mesti apa terfikir kan? Macam masuk-masuk rumah Patrick kan? Flat kan? Tapi bila masuk, besar. Dia tidur dulu kan? Salah! Orang tidur tak menerap. Sebab-sebab! Apa barai tu kan? Me? Sebab kena toilet. Colet. Gua toilet. Toilet tu lain. Go to toilet. In forward your room. Ni kah? What are you doing here? What are you doing here? Nothing. Don't enter here. Okay. Go clean the kitchen. Okay, aku clean kitchen eh. Guys. Siapa? Patrick tak bagi aku lalu situ, Patrick. Alamak. Ini bekas SpongeBob. Aku makan ke aku angkat simpan? Wajar aku pun cannibal tis. Hah? Tis? Apa tis? Oh my god. Ini bekas SpongeBob weh. Ya kau SpongeBob. Aku mana nak pindah peti awal-awal? Mana tahu dia guna sponge lain untuk bersih dia punya kitchen kan? I just want out to clean the kitchen. Okay, Patrick. Macam ni lah, Patrick. Aku nak
Nampi beli bra je tu. Serius. Serius. Mata aku kan. Tak lama lagi kena basuh dengan zam-zam, Patrick. Oh. Oh! How dare you, Patrick? Oh. Are you afraid of me? Nah, bro. SpongeBob, are you good, bro? Oh my god, now I'm not afraid of you. No. What are you doing here? SpongeBob, how long have you been here? 7 days! Come, Mr. Krabs. Oh my god. This is the boy! Oh my what? God. This is the guy. You'll take it for half the price. Oh my god. This is really funny. We know we'll take the full price. No! You'll take it for half the price. Okay. Come, Mr. Krabs. Mr. Krabs. Oh! Oi! Alamak, Patrick. You must sleep because you are next tomorrow. Oh. You. Good luck tomorrow. SpongeBob pembarai. Bodoh, SpongeBob tak nampak apa Patrick buat kan? Jap nak lena, jap. You. Hey you. Hah? Muka barai tu SpongeBob. Tomorrow at night, Patrick will be asleep and we will run away from him. Okay. An agreement. Alright. Tangan barai tu. Sleep now. SpongeBob kesian. Udah tengok mata dia merah. Okay sebab apa? Dah, sepatutnya aku pergi dulu. Pergi kat dia ambil kunci buat tidur. Tadi dia tidur dulu, bangun balik. Hey, Zim, look at the fat Patrick, very fat. Very fat, stop! Habis kutuk dia buat apa, SpongeBob? Do you want to say something? Nah, SpongeBob. Selamat tinggal, SpongeBob. Hang adalah Sponge yang baik dan meresap. Ha, tengoklah Patrick ni, guys. Lepas tu, aku sedap. Okey, Patrick dah tak ada. Ini time aku untuk belah. Ini time aku dah belah. Okey. Patrick, jangan kacau aku. Ambil gun. Okey. Okey. Oh, Mr. Encik Kerap. Encik Kerap mati. Ni bathroom. Aku nak keluar berna ni. Okey. Ha, relax. Okey, dia bodoh. Kan? Kill Patrick. Okey, Patrick. Apa hang buat kat SpongeBob? Aku akan buat benda. Ingat muka hang sampel lain tu. Boom. Loh, sendiri mati, sendiri nyanyi lagu kematian lah. Mati patut yang mati. MVP. Dia lah MVP game ni, guys. So, this and that, setakat situ saja gameplay kita pada hari ini. Aku harap terhibur. Guys, Patrick snap. Guys, jangan main-main dengan Patrick. Once orang yang kita kenal ni yang selalu happy go lucky kan, tak pernah marah kan, bersabar sampai tahap depa dah tak sabar lagi, dah tak tahan, apa hati-hati oh. Boleh tumpah darah oh.
Ha? Bukan lagu negara aku tu, bukan. Ni. Ha? So guys, saya kat situ saja. Korang tiba-tiba subscribe pada siapa yang tak subscribe. Comment apa-apa tentang video ni. Like pada siapa yang tengok video seterusnya. And I see you dudes in the next video. Bye!